Ketika itu Nabi keluarkan 30,000 tentera Islam di kalangan sahabat. Tapi hebatlah, bukan semayang subuh ke tujuh. Yang tu tentera hari ni, zaman kita ni. Duha tak ada apa. Quran pun tak baca. Dua bulan dah tak sentuh Quran. Ceramah mai, semangat. Quran tak sentuh. Kena baby, kena 5-6 orang. Subhanallah. Hampir 2 bilion orang Islam hari ni. 2 bilion ini, kalau setiap orang bawa sebotol air tuang atas negara Israel, banjir Israel, tuang aja. Tak payah bawa senjata, tuang air seorang sebotol aja. Tenggelam Israel. Subhanallah. Nabi kata tidak. Nabi beritahu sahabat, sahabat heran, takkan orang Islam akan dibuli ketika mana mereka telah pun berjaya berada pada puncak kejayaan dan izzah kemuliaan Islam, ketika mana mereka telah berjaya sekiranya satu maruah wanita Islam diperkotak-katikkan, bukan dirogol, baru ditarik bajunya. Khalifah ketika itu mengarahkan keseluruhan bala tentera untuk keluar dan menawan negara tersebut. Baru tarik baju muslimah Islam. Baru tarik baju seorang tuan-tuan. Seluruh bala tentera kerajaan Islam ketika itu dikerahkan untuk mengajar musuh Allah bahawa maruah Islam itu tinggi dan mulia. Hari ini sehari 200 orang dibunuh. Tak ada seorang pemimpin Islam yang boleh bercakap jangan bunuh. Tak ada. Ini mukjizat Rasulullah. Sadaqta ya Rasulullah. Benarlah apa yang telah disebutkan oleh kamu wahai pesuruh Allah. Kemudian kata Nabi, kamu ketika itu ramai. 2 bilion ni ramai tuan-tuan, 2 bilion. 1 bilion 1000 juta. 1000 juta. Di Malaysia hari ni ada 30 juta. 30 nak pergi ke 100 juta, 200 juta, 800 juta, 900 juta, 1000 juta, sebilion. Orang Islam ada 2 bilion, hampir 2 bilion, tapi tak boleh buat apa. Kenapa?